cukup menarik sekali. Produknya memang cukup luar biasa. Rekaannya mesra pengguna. Betul. Boleh dipegang juga macam ni. Senang nak pegang dan sebagainya. Kalau ketua gelombang mikro anda bersaiz besar, boleh masukkan ketiga-tiga ni. Boleh masak semua benda serentak. Betul, masak nasi semua. boleh, nak ayam, salmon dan sebagainya. Okey, satu dah letak kat bawah sekejap. Yang paling istimewa sebenarnya boleh mengukus tau. Nampak tak? Ni bekas dia berlubang-lubang ni. Bekas yang boleh dikukus sebab apa? Ia ada lubang-lubang lah. Jadi boleh kukus macam-macam perkara. Betul tak, Syarif? Boleh. Betul. Okey, sekarang ni Syarif nak sambung cerita kepada makjah-makjah sekalian yang menonton kami sekarang. Apakah menu yang boleh kita masak menggunakan Royston Microwave Cooker set ini? Apa lagi? Okay, ini kita masak makanan laut. Makanan laut. Atau kata aku tu seafood. Seafood. Wah, nampak tu. Yang ni kita gunakan bekas grill, bekas kukus. Yang berlubang-lubang ni. Okey. Okey. Jadi macam sama mana juga tu? caranya. Kalau nak gunakan ini mudah saja mak masak anda, betul. Anda hanya perlu letak sotong, udang, bawang putih sebagainya. Biarkan saja. Biarkan saja. Letas makan microwave. 4 minit saja. 4 minit sahaja. Cepat je dia cakap. Sebab tu saya sarankan anda untuk mendapatkan sebab ia menjimatkan masa anda. Betul. Anda boleh menjimatkan masa. merealisasikan segala impian keluarga anda nak makan apa hari ini. Nak makan apa? Apa boleh. Masak. Campak-campak je dah pun sedap. Boleh ajak jiran sebelah lagi makan bersama anda. Jom kita tengok hasil dia ni. Nak tengok saya standby dah saya punya mangkuk dan juga. Saya pun dah bukakan. Nampak tu. Wow, hebatnya. Eksklusif di CJ Workshop sahaja. Anda dapat menggunakan Royston ni dalam microwave anda. Okey? Yang saya microwave suka, sahaja. Betul, yang saya suka sotongnya, udangnya, sayurnya kekal segar, nutrisi itu segar. Yang paling penting bekasnya. Bekasnya memang berkualiti tinggi dibuat pada material PP dan juga bebas BPA. Maksudnya anda makan makanan anda apa-apa pun memang bebas kata orang tu bebas racun lah. Betul. Maksudnya betul-betul hebat sekali. Masukkan nampak lagi. Tu. Masukkan semua. Dia nak bagi Zaim makan semuanya. Panas ni nak makan. Tapi Betul. kalaulah anda dapat makan bersama saya memang terbaik sekali. Betul. Bau pun dah sedap. Tak apa. Zaim, kita makan. Jom. Kita nak tengok apa lagi yang Royston Microwave Cooker ni boleh masak sebenarnya. Sebab chef juga pun memang nak jimat masa kan? Kedua ini kita masak nasi, tapi nasi ayam. Nasi ayam. Macam mana tu boleh masak nasi ayam dalam ni? Tapi nasi ayam kejap lagi kita masak. Sekarang ni kita nak masak apa tahu? Ubi kukus. Ubi kukus ke? Saya tak sabar makan nasi ayam kan? Okey, buka tengok ubi kukus chef ni. Kita tengok. Wow. Tak sabar saya. Sebenarnya ubi kukus dan juga apa ni kita boleh masak dan dalam juga ni? jagung. Wow. Muat ke? Muat sebab apa? Kapasiti dia agak besar juga. Dia kita boleh masuk macam-macam sekaligus buka. Nampak? Wow. Nampak tu. Sedapnya. Kalau makan dapat ubi, letak sikit kelapa, makan dengan gula. Amboi. Sedap. Sampai hujan tu Butter pun boleh order. Letas sikit butter pun sedap. Butter mentega pun tak ada masalah lagi dah. Okey, seterusnya apa lagi yang kita boleh masak? Inilah dia. Saya nak kasi kita lapar awal tau. Nasi ayam. Nasi ayam. Berapa minit ni boleh masak? 14 minit. 14 minit sahaja. Tapi siap 14 minit, masuk letak dalam 2 minit. Tunggu lagi 2 minit. Tunggu 2 minit. Chef buka dulu. Buka dulu. Maksudnya tunggu 2 minit tu untuk apa, Zaim? Untuk kita nak membiarkan air-air renehan itu jatuh gugur ke atas nasi-nasi itu supaya rasanya lebih empuk, enak dan lebih rasa jus ayam tu. Wow. Dan siapa sangka kan? Saya tak sangka tau sebenarnya dengan menggunakan ketua gelombang mikro kita boleh masak. Wow. Tetapi perlu menggunakan barang atau peralatan yang betul. Ini kami berikan dalam pakej yang sama RM149 saja. Dapat juga periuk nasi perempuan. Periuk nasi perempuan. Boleh masak ayam sekali dengan berapa hidangan ni boleh? Berapa orang boleh makan ni? Saya rasa 4-5 pun boleh. 4-5 orang. Okey, kacau sikit kita kacau. Wah, empuk ada dapat lihat. Sedapnya. Nasinya nampak begitu empuk. Ayam dia nampak macam lembut. Ya, maksudnya kan kita tak payah dah tunggu-tunggu kan. Betul. Masukkan saja anda boleh sambung buat kerja-kerja rumah. Tu, 14 minit kemudian anda kembali semula makan kenyang perut senang hati. Betul kan? Betul. Kenyang perut senang hati. Ini ada antara salah satu lagi barangan yang akan berikan kepada anda iaitu bekas poached egg tu sebenarnya. Ada bekas membuat telur rebus di mana anda boleh buat telur sendirilah. Okey, selalunya kalau makan nasi goreng kita perlu ada telur, betul? Betul. Selalunya kita goreng kita tukar sedikit kita lebih buat sihat. Lebih sihat kita buat minyak kan? Memang tak payah. Okey. Air saja. Ini air saja. Air saja. Wow.
Kita tengok sikit kat dalam dia. Nampak tak tu bekasnya warna merah begitu menarik perhatian saya sebenarnya. Ini juga ada dalam package eksklusif kami tahu. Dapat sekali dengan pembuat telur rebus ini. Wah, nampak tak tu comelnya. Telur tu jadi macam macam dekat restoran eksklusif lah. Ya. Maksud tong tu air, boleh makan. Patutlah selama ni saya buat asyik pecah telur tu. Rupanya kita tak ada tempat pembuat telur ni. Kita berikan sekali kepada anda sebenarnya. Nampak begitu cantik sekali di atas nasi goreng itu, Kai. Sebab itulah menjadi pilihan masyarakat orang Korea. Betul, Aisyah? Sebab mereka kalau ada ini, mereka jimat masa dan juga jimat segala-galanya. Yang paling penting juga adalah ia boleh membantu anda untuk kekal sihat. Sebab apa? Bekas ini bebas BPA.